penyokong dan pendukung Pakatan Harapan. Memberi gambaran, maksudnya kalau Pakatan Harapan menang, seolah-olah kumpulan seperti kumpulan Yahudi akan bergembira. Dalam video itu juga dia membuat dakwaan bahawa ada satu gerakan untuk mengkristiankan orang-orang Melayu secara tersusun. Dia bercakap mengenai orang Melayu pergi gereja dan sebagainya. Saya telah pun membuat laporan polis mengenai kempen dan kandungan ucapan yang mengapi-apikan persengketaan kaum pada awal minggu ini. Dan saya juga sebelum ini telah menyatakan bahawa dan mengingatkan calon-calon bahawa Akta Pilihan Raya Seksyen 4A secara jelas menghalang calon-calon daripada membuat kenyataan-kenyataan yang mengapi-apikan sentimen perkauman, dan akta juga secara jelas menyebut tentang menimbulkan rasa tidak puas hati di antara Melayu dan bukan Melayu. Jadi dan saya sebut sebelum ini bahawa mana-mana calon yang didapati membuat ucapan-ucapan begitu sebenarnya telah melanggar Akta Pilihan Raya. Dan selain daripada laporan yang boleh dibuat sebelum pilihan raya, apabila ada bukti yang jelas sebegitu, ia membolehkan supaya satu petisyen pilihan raya difailkan selepas keputusan pilihan raya, kerana itu adalah satu pelanggaran Akta Pilihan Raya. Jadi saya dimaklumkan bahawa Ketua AMK, Saudara Adam Adli, calon PKR di Hang Tuah Jaya, akan membuat satu laporan polis supaya siasatan dibuka terhadap Tan Sri Muhyiddin Yassin mengenai kandungan video itu. Dan supaya siasatan itu dibuat di bawah akta-akta yang berkait, termasuklah Seksyen 504 Kanun Keseksaan kerana mengeluarkan kenyataan yang boleh menjadi ancaman kepada ketenteraman awam, juga akta multimedia MCMC kerana telah memuat naik kandungan yang berbahaya yang boleh menimbulkan ketidaktenteraman awam. Dan yang paling penting, selain disiasat oleh pihak SPR sebelum pilihan raya, saya ingin menyatakan di sini bahawa apapun keputusan pilihan raya di Pagoh, PKR akan mempertimbangkan untuk memfailkan petisyen pilihan raya di Pagoh sekiranya Tan Sri Muhyiddin menang, kerana telah berlaku pelanggaran Akta Pilihan Raya yang jelas di bawah Seksyen 4A. Kalau sebelum ini kita mungkin belum ada bukti, tetapi dengan video TikTok itu adalah bukti yang kukuh bahawa semasa kempennya dia telah melanggar Seksyen 4A Akta Pilihan Raya kerana mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang mengapi-apikan dan boleh mengancam ketenteraman awam, secara spesifiknya menimbulkan keresahan di antara Melayu dan bukan Melayu. Saudara Adam Adli akan menguruskan laporan polis itu, dan di pihak Jabatan Pilihan Raya PKR kita akan mula bersiap sedia dengan satu petisyen pilihan raya walaupun belum masuk pilihan raya. Pasukan peguam kami akan bersiap sedia, dan we reserve every right to file an election petition after the election. Dan yang lebih penting adalah bukan soal menang atau kalah,
saya benar-benar saya ada pandangan yang keras mengenai kecenderungan ahli-ahli politik di semua pihak yang menggunakan kenyataan-kenyataan yang berbau perkauman dan menimbulkan sentimen agama, kerana itu satu ancaman kepada negara. It tears apart the very fabric of our society, and we are living in the 21st century. Unfortunately, instead of focusing more on governance, on policies, there is a tendency to swing to the extreme right in the last few years. And it is a dangerous phenomenon that we have to tackle seriously. Jadi tidak cukup dengan pimpinan PKR dan PH berucap supaya perkara ini dijauhi. Saya ingat sudah sampai masanya segala peruntukan undang-undang digunakan sepenuhnya terhadap pimpinan-pimpinan yang masih lagi menggunakan sentimen perkauman dan keagamaan untuk menakut-nakutkan demi mendapatkan undi, tanpa mengambil kira kesannya kepada ketenteraman awam dan keharmonian kaum yang ada di negara ini. So, I'm waiting for our legal team's update on that, but I have given an instruction to be fully prepared to launch an election petition in Pagoh against Tan Sri Muhyiddin Yassin. And that will be the first in history. Walaupun Section 4A dalam Akta Pilihan Raya itu jelas sebenarnya tidak boleh menggunakan kandungan kempen yang mengapi-ngapikan sentimen perkauman, tetapi pada pengetahuan saya setakat ini tidak pernah ada satu petition pilihan raya yang difilekan yang cuba membawa accountability kepada ahli politik yang menggunakan sentimen perkauman. So I hope it will be the first, and ironically it will be against a former Prime Minister from the seat of Pagoh. Jadi setakat ini itu saja dua kemaskini yang saya ingin bawa. Selebihnya saya ingin buka ruang kepada rakan media kalau ada apa-apa sebarang isu pada saat-saat pusingan terakhir kempen sebelum mengundi esok. Ada satu sekarang hebat kan, rakan media hantar soalan melalui WhatsApp. Ini adalah satu pertanyaan daripada bernama yang memohon saya untuk memberi maklum balas mengenai satu surat letter of demand daripada Datuk Seri Ikmal Hisham. Saya telah pun mendapatnya semalam, dan saya telah pun duduk berbincang dengan peguam-peguam saya. Peguam-peguam saya telah pun memuktamadkan jawapan kepada Tuan Ibrahim Tuan Man, dan juga ni salah tau tengok ni kan. Sebenarnya letter of demand itu bukan datang daripada Datuk Seri Ikmal Hisham. Letter of demand itu datang daripada isteri dia, Nurihan Ayub. Maklum balas saya yang pertama untuk makluman rakyat dan kepada Ikmal Hisham sendiri, kenapa bukan dia sendiri yang memulakan tindakan saman terhadap saya? Letter of demand itu bukan daripada dia, bukan daripada anak dia. Letter of demand itu datangnya daripada isteri dia. Jadi ini menimbulkan pertanyaan yang besar yang sudah tentu akan dibawa ke mahkamah.
kerana syarikat MA Analytics itu hubung kait melalui pemilikan saham yang bersama itu, salah satunya ialah dengan anaknya. Satu lagi ada pemilikan saham yang bersama yang berangkai dengan isterinya. Cuma bezanya ialah dua orang pemilik saham di dalam MA Analytics, salah seorang itu Abdul Karim Hamzah, ada pemilikan saham yang bersama di dalam satu lagi syarikat dengan anak kepada Ikmal Hisham, iaitu Ilhamin Sendirian Berhad. Salah seorang pemegang saham di dalam Ilhamin Sendirian Berhad itu ada juga pemilikan saham yang bersama di dalam satu lagi syarikat yang bernama Seyakin Holding Sendirian Berhad dengan isteri Datuk Seri Ikmal Hisham, iaitu Nurihan Ayub. Jadi the inference that I can immediately make is that it is as if that Ikmal Hisham himself is not confident of taking a legal action on me. It is as if his son is not confident of taking legal action on me, because it is very clear that his son has a direct business relationship with the owner of MA Analytics. Apabila Nurihan Ayub, isteri dia sendiri, hanya isteri dia yang mengambil, yang menghantar surat letter of demand, surat tuntutan, itu memberi gambaran seolah-olah pada pandangan mereka, kalau pergi ke mahkamah, kes mereka hanya kuat untuk isteri kerana is the second layer ownership, not the first layer of ownership. Jadi kepada Datuk Seri Ikmal Hisham, dan saya mohon supaya orang ramai sebenarnya tahu, kalau dia kata dia hantar surat saman, itu tak betul. Bukan dia yang hantar. He didn't send the letter of demand in his name, nor his son, is actually from his wife. Kan? Jadi itu reaksi pertama saya. Tetapi pada masa yang sama, peguam saya telah pun mendraftkan jawapan. Saya pun telah bersetuju dengan jawapan kepada surat saman daripada isteri Ikmal Hisham dan juga daripada Tuan Ibrahim Tuan Man, dan akan dihantar secara email pada hari ini kerana pos hari ini cuti. Jadi peguam-peguam mereka akan mendapat jawapan daripada saya pada hari Isnin. Saya bertuah kerana ada satu kumpulan peguam yang memang suka melawan kes-kes begini di mahkamah. So I spent 3 hours with them yesterday. We've discussed the case, we've discussed the way forward, dan saya akan menunggu sama ada Tuan Ibrahim Tuan Man ataupun isteri, bukan Ikmal Hisham, isteri Ikmal Hisham akan memfailkan saman itu selepas kami menjawab, dan mereka akan dapat surat daripada peguam-peguam saya melalui email hari ini, dan selewat-lewatnya insya-Allah hari Isnin. Ada soalan lain? Mic dulu. Video tadi. Yang video viral itu Tan Sri Muhyiddin, kamu pun tak boleh pasti tempat sama masa yang ceramah itu diucapkan. Itu ada dua perkara yang relevan kepada soalan itu. Pertamanya ialah apabila laporan dibuat, pihak berkuasa termasuklah polis, SKMM dan juga SPR mempunyai kuasa untuk membuat siasatan untuk menentukan perkara-perkara itu. Sebab bukan saya yang pendakwa raya. It is a duty of the investigation team with the power vested in them to ascertain the time, the manner, the medium. Itu semua akan dijalankan oleh pasukan siasatan
yang bertanggungjawab menyiapkan kertas siasatan untuk dipertimbangkan oleh pendakwa raya. So that will be managed by them. Our responsibility is to lodge a report so that the process can start. Tapi yang lebih penting juga ialah walaupun akta pilihan raya dibuat dalam tahun 1952, tak silap saya, akta pilihan raya kita ni 1952. Jadi sudah tentu Section 4A itu tidak menyebut sama ada viral ke. Masa itu konsep tular ni tak ada, konsep TikTok tak ada. Tetapi perbincangan saya dengan peguam ialah ini perkara-perkara yang akan diuji di mahkamah, tetapi yang penting ialah kandungan Section 4A itu merujuk kepada kempen semasa tempoh berkempen pilihan raya. Jadi apabila video itu tular dan menjadi bahan kempen semasa dalam tempoh pilihan raya, pada pandangan kami ia masih lagi tertakluk kepada Section 4A. Jadi tak boleh nak, kalau macam itu senang lah. Saya buat kandungan-kandungan yang paling melanggar undang-undang soal perkauman dan sebagainya, saya buat 5 bulan sebelum bubar. Masuk bubar, saya viralkan. Jadi dengan kalau alasan bahawa itu video itu, ucapan itu dibuat di luar kempen dan sebagainya kerana disediakan lebih awal, sudah tentu itu tidak menepati semangat ataupun matlamat utama Section 4A Akta Pilihan Raya, iaitu untuk mengawal kempen supaya kempen pilihan raya tidak menjadi ancaman kepada ketenteraman awam apabila isu-isu yang bersabit perkauman dan selebihnya digunakan. Jadi while I will leave it to the authorities to use the power vested in them to ascertain, the date, the location, the time, the manner, but regardless of those details, any TikTok content, any video content that is viewed during the election still falls under Section 4A because it forms part and parcels of the campaign. Ada soalan lain? Assalamualaikum YB. Tadi YB ada cakap mengenai faktor yang akan melonjakkan jumlah kerusi sehingga boleh mencapai majoriti muda. Tapi sehingga hari ini berapa jumlah dari kajian PH, berapa jumlah kerusi putih, kerusi kelabu dan kerusi hitam sehingga hari ini? Itu adalah maklumat yang terlalu sulit bagi pihak PKR untuk dikongsi dengan pihak media dan rakyat. Saya tak tahu macam mana VN ataupun PN lah, sama ada mereka kongsi kursi putih hitam mereka. Kita sebenarnya tak ada klasifikasi yang sama. Saya tak membuat grouping atau perkumpulan kursi putih, kursi hitam, kelabu ni saya tak buat. Tapi kita melihat kepada margin, kita melihat kepada sama ada kita di belakang trailing ataupun di depan leading, dan kita melihat kepada margin bawah 5%, atas 5%, maksudnya margin kemenangan. Saya tidak ada hak untuk berkongsi keseluruhan. Cuma saya boleh memberi gambaran bahawa persaingan kali ini oleh kerana ada 3 gabungan utama, PH, BN dan PN, persaingannya lebih sengit daripada 2018. Persaingannya itu menjadi sengit kerana margin di setiap kerusi itu sebenarnya lebih kecil berbanding margin dalam 2018. Apabila julat margin itu sama ada leading ataupun trailing, apabila julat margin itu kecil, maka perubahan 2-3% akan menukar keputusan di kerusi. Dan perubahan yang saya sebut itu bergantung kepada terutamanya 2 perkara besar.
Pertama ialah jumlah keluar mengundi. Jadi contohnya kalau jumlah keluar mengundi melebihi 80% di seluruh negara dan di kerusi-kerusi, itu akan meningkatkan kebolehmenangan PH sama ada dia menukar kerusi yang sekarang ini trailing di bawah 5% untuk menang, ataupun dia membesarkan lagi jurang PH berada di depan. Itu faktor yang pertama. Dan faktor yang kedua ialah faktor swing pengundi muda. Jadi kalau mana-mana swing itu berlaku, kalau swing itu berlaku kepada PH, sudah tentu seperti yang saya sebut tadi, dia akan melebarkan jurang PH berada di depan. Dan kalau lonjakan itu tinggi, kerusi-kerusi yang trailing di bawah 5% sekarang ini akan boleh menang. Jadi, tapi pada masa yang sama saya sebut bahawa memang setakat ini menunjukkan persaingan itu sengit. Dan the margin itu begitu kecil, sebenarnya plus minus 5% untuk banyak kerusi di seluruh negara. I'm not at the liberty to say. Sebab kami melihat yang ucapan Dato' Seri Anwar sama kamu yang ceramah malam-malam ini lebih fokus pada isu perikatan nasional sama Tan Sri Muhyiddin. Adakah ini dinampakkan ancaman perikatan sudah lebih besar daripada Barisan Nasional? Tak, sebenarnya yang ini Perikatan Nasional syok sendirilah. Keadaannya, analisanya masih lagi menunjukkan bahawa is a two-horse race di antara PH dengan BN. Sebenarnya is a two-horse race. Kenapa kebelakangan ini tumpuan kempen kami lebih kepada Perikatan Nasional dan Tan Sri Muhyiddin? Kerana mereka telah mengambil alih fungsi yang sebelum ini UMNO BN guna, iaitu soal sentimen perkauman, yang betul-betul memainkan api perkauman dan keagamaan sekarang ini ialah Perikatan Nasional. Jadi PKR, for example, is the fabric of our party. We are the flag bearer of multiracialism in this country. And we see any threat to multiculturalism is a threat to our everything that we stood for. Jadi bila Perikatan Nasional dan Muhyiddin memilih untuk menjadi lebih UMNO daripada UMNO, jadi sudah tentulah bangkangan itu beralih kepada PN dan juga Perikatan Nasional. Kerana yalah, saya ingat sebab BN sekarang dia agak kucak-kacir, jadi kempen mereka itu tidak tersusun. Jadi kita tidak dengar banyak daripada BN mengenai kandungan kempen yang berbau perkauman, yang menggunakan agama, yang sekarang bawa cerita Yahudi dalam WhatsApp group kan, dan soal mengkristiankan orang Melayu. Kita tak dengar dah sangat daripada BN. Dan kerja itu telah diambil alih oleh kontraktor baru, nama dia Muhyiddin dengan PN. Jadi kalau contohnya ada parti baru, contohnya kalau Pejuang bermain isu itu, kami akan menjawablah kan. So the focus, because it is not about who is so-called strong or not. I think, as I say, kempen pilihan raya dan di luar pilihan raya pun, we have our founding ideals as a party, and multiculturalism, and the fact that this country can only move forward with everyone on board. That is the ethos and the very foundation of what we are as a party. Jadi kalau mana-mana parti pun, kalau contohnya Pejuang ambil langkah itu, so we have to counter it. Jadi tapi malangnya yang mengambil langkah itu adalah Perikatan Nasional dan juga PAS, which is a pity to me. Kerana
kedua-dua, saya kalau UMNO tu saya faham lah, dia tidak pernah bekerjasama dengan PKR, dengan DAP. Jadi pemahaman mereka mengenai kepelbagaian kaum dan persaudaraan pelbagai kaum di negara ini hanya terhad kepada MCA dan MIC, dan mereka memang taiko. Jadi dia memang MCA MIC ni tak berani angkat muka dengan UMNO. Jadi saya faham lah. Tapi bagi Bersatu dan juga PAS yang pada masa-masa tertentu di dalam sejarah mereka sebenarnya berada di dalam Pakatan Harapan. Mereka pernah bekerjasama dengan PKR, mereka pernah bekerjasama dengan DAP, mereka pernah berkempen di atas pentas dan platform multiracialism. For them to swing to the extreme right, it's not only unfortunate, tetapi dia berbahaya. Jadi dia tidak ada kena-mengena dengan Perikatan Nasional kuat ataupun tidak. I think you have to stand for what we think is right for this country. And any threats to multiculturalism, any attempt to sow hatred on the basis of religion, race and gender is dangerous, because we need everyone on board. Dan saya ingat it is a responsibility of any political party to foster that. Jadi kempen kita kena pastikan bahawa kita beri penekanan kepada kebersamaan rakyat, bukannya memisah-misahkan dan melaga-lagakan rakyat. Jadi kalau ada parti lain, we will do exactly the same. Hi guys. So a lot of pollsters are putting undecided voters. I'm not sure what the difference is. Undecided voters and swing voters. They put them at about. It's the same. It's the same. Undecided voters are the swing voters. Yeah. So they put them at about 30%. I'm just wondering, in these last few hours before tomorrow, what would your strategy be to engage them? My experience since 2016. Actually, the number of undecided voters this time around within a week from polling day is a lot smaller than 2018. Our number shows that the undecided voters have shrunk from about high 30s before penamaan calon to just about 20% on Monday. Saya tidak boleh komen mengenai dapatan daripada analisa-analisa lain, tetapi analisa kami dan juga data kami menunjukkan bahawa secara relatif jumlah pengundi atas pagar sebenarnya semakin mengecil, kan? So I will only get the so-called exit poll data by petang ni. So I don't know whether that 20% will shrink even further by tomorrow. Tapi pada masa yang sama juga, saya boleh sebut bahawa dapatan-dapatan daripada pelbagai bentuk kaedah survey dan juga kumpulan yang berbeza menunjukkan bahawa buat pertama kalinya sejak saya mengendalikan polling 2016, there is a convergence. Selalunya kaedah kaji selidik yang berlainan memberikan keputusan yang agak berlainan, dan the margin tu perbezaan di antara satu kaedah dengan satu kaedah yang lain. Contohnya digital polling versus live call versus robocall, and selalunya the result is really I wouldn't say haywire, but the differential between one result to another is usually quite significant. Sejak 2 minggu lepas dia sudah ada convergence, dan di peringkat kami buat pertama kali dalam sejarah kami mengendalikan kaji selidik. And I can categorically say that for whatever it's worth,
we have the most number of poll data in this country on political choice since 2016, because we have collectively polled close to 1.7 million voters since 2016. Sebab selalunya polling lain, dia buat poll ni dengan sampel yang kecil, 1,200 kan. Tahun 2016-2017 kami pernah buat polling sampai 300,000 orang. So, in that sense, our data tu, we have more to work with when it comes to correlating and finding the convergence. For the first time, there is a convergence. Jadi, to your question, my sense is actually the voters have made up their mind. They have made up their mind. I don't think any last-minute attempts can swing that much. Cuma yang kata undecided voters tu is more because they don't want to reveal. Yeah, so I think more or less my sense, qualitatively as a campaigner going around, my sense is that unlike 2018, where the wave eventually built up and came last minute, because there was a higher percentage of undecided voters then, more or less I think voters have made up their mind. We just don't know that 20% who refuse to reveal itu ke arah mana. So that's two different things tau kan. Dia bukan tak buat keputusan, dia dah buat keputusan, saya ingat kan. Jadi itu yang saya kata, it adds more uncertainties to this election. They keeping their cards very close to their heart, especially that 20% Malays. Sebab by now we know more or less the Chinese and Indian votes have come back to PH in droves. Saya rasa sokongan kepada PH di kalangan pengundi Cina boleh melepasi 80%. Sokongan pengundi India kepada PH boleh melepasi 70%. Yang kita tidak pasti ialah berapa ramai akan keluar kan. So we can safely conclude about the Indians and Chinese support, but consistently over the last 2-3 weeks, the number of Malay fence-sitters have shrunk from about high 30s to just about 20% on Monday. And my analysis with my team is that it's not that they have not made up their mind. They actually have made up their mind, it's just they refuse to disclose. So that adds the uncertainties to this election, especially when the differentials among Malay voters between PH, PN and BN, the number is almost too close. So the differential between the three party tu, sokongan bagi pengundi yang telah menyatakan dia nak sokong siapa tu, differential dia dalam 2-3% ya. Jadi kalau certain state nationally, jadi kalau BN berada di depan, and BN has always, UMNO has always been ahead when it comes to Malay votes kan. Kalau ada orang kata dia ahead, dia tipu lah. In this country, UMNO is always ahead when it comes to Malay voters. Cuma dulu dia leading differential tu was overwhelming. Dia dapat 50% sokongan pengundi Melayu, tak payah buat apa pun dia dah dapat 50%. That base have now shrunk to just about 29% nationally. So sama juga orang selalu kata PH, PKR ni tak ada sokongan Melayu, belah-belah peratus. That's no longer true. PH now in the mid-20s. Jadi differential between PH dengan UMNO to nationally is only 3-4%. Sama juga dengan PN, walaupun dia kata sokongan besar dan ada gelombang. PN's national Malay support is almost neck and neck dengan PH. Is in mid-20s range with the neck and neck. Kan? Jadi yang tinggal itu is about 20% either undecided Malay voters ataupun voters who do not want to reveal.
How they split their vote di antara PH, BN dan PN will greatly decide the election result because of the high number of seats dalam margin plus minus 5% band itu. The other thing is that you talked about in the worst case scenario, if you guys don't get, you guys get about 90 odd seats, you will have to negotiate with someone. I mean, without disclosing who you are going to be negotiating with, are you in talks with anyone? Are negotiations already afoot? Do you have someone on your speed dial? I've been negotiating publicly. And I think our counterpart follows that. My position has been clear that we have to respect the people's wishes. And it looks as if that Pakatan Harapan will win the public's mandate in Semenanjung, and in Sabah and Sarawak, the only coalition with a clear mandate is GPS. Because in Sabah, you know, with the GRS, with BNDA, Bersatu, with Warisan, with PH, the result will be very fractured. There will not be a single coalition with a clear mandate. So they still have to cobble up together, kan? Jadi by far, the clear mandate, it looks like it's GPS. So I've been negotiating publicly that common sense must prevail. Whatever differences and the political baggage of the past, we must set aside, because the only configuration that can guarantee a stable government is between PH and GPS. And that configuration upholds the democratic outcome of this general election. At least that's what we expect, you know, we are barring any ribut taufan ke apa, you know, that's basically where it seems to be leading, kan? Of course, you know, we will only know when the results come out late tomorrow night, but all indications point to a majority for PH in Semenanjung, and the only coalition with a clear mandate is GPS in Sabah. So, of course, the official process most probably will begin as the results come in. I'm sure GPS is fully aware, because I've been making public statements consistently about this, and I'm sure they follow through. Of course, there are exchanges of communication unofficially here and there, but the indication that I get so far across the board, not just from GPS, but you know, from other parties in Sabah and Sarawak, the indication is that they would want to wait for the election result first. Nevertheless, I can, you know, my feel is that there has not been an outright rejection. So in that sense, you know, I consider the overtures from us, as well as the subtle response from GPS so far publicly, has been quite helpful and positive. We do monitor. I've not seen an outright rejection of that concept that I've advocated for the last 2 weeks, that we must respect the wishes of the public. If the mandate in Semenanjung is for PH, and the only coalition in Sabah and Sarawak with a clear mandate is GPS, then it is incumbent upon us to make it work, because that's what the public wish. So we'll see. It's only about 36 hours from now, you know, 48 hours from now. But
I think it has been encouraging, to say the least. I've been in politics not as long as many other leaders you see in this country, but I've been in long enough. I've been involved with so many negotiations. I would say that I'm grateful that I have not heard any outright rejection or any public statement from GPS so far that outrightly rejected that advocacy, that it has to be based on the mandate. How's the situation in Sabah? It's quite difficult to have a more what's the word? A more reliable prediction of Sabah, to be frank. We have data from Sabah state election, but our experience to be able to predict reliably the outcome for Sabah, you require a month with so many polling data, because I think kebanyakan orang tidak faham bahawa di Sabah ini kumpulan pengundinya sangat berbeza-beza, kan. Di Sabah tak ada Melayu. Sabah ada Bajau, ada Suluk, ada Bisaya, kan. Jadi just to go into slightly the science of polling in data science is all a question of sample size. Jadi bila ada banyak kumpulan yang berbeza, so your sampling population tu is smaller. Jadi in order to get reliable data, you kena buat banyak group, and it's not as easy and as straightforward as Semenanjung or to a certain extent in Sarawak. Jadi, whatever data, reliable data that we have is from Sarawak state election. We do have the data now, but we are fully aware that it is not as accurate as Semenanjung's number, to be frank. And while others don't admit the same, I know whoever the polling, they also can't reliably tell the result of Sabah. Tetapi kita juga tahu bahawa di Sabah ini very fractured. Ada kumpulan yang berbeza, ada gabungan yang berbeza, ada di peringkat nasional mereka berkawan, di peringkat Sabah mereka bergaduh, ada yang melanggar, ada yang letak calon independen. So, dia lebih meriah di Sabah. Sebab itu, sementara saya tidak boleh memberikan gambaran yang jelas mengenai keadaan di Sabah, tetapi semua data menunjukkan tidak ada satu gabungan pun yang akan betul-betul menjadi dominan di Sabah. Di Sabah adalah agak fractured. Setiap gabungan itu mungkin hanya dapat 6-7 sahaja. And akan ada parti-parti kecil yang dapat satu kursi lah, ada yang mungkin calon bebas dapat satu kursi, kan. So it's a bit difficult to predict Sabah now. Yes. Hello. There's one letters has been circulating on Facebook with the title Perikatan Harapan, and in the letters they mentioned that there's been a coalition formed between Perikatan Nasional and also Pakatan Harapan. Sorry, I didn't get you. Sorry, you. There's a letter. Documents have been circulating on Facebook. Is on Perikatan Harapan. In the documents saying that there's have been a coalition formed between Perikatan Nasional and Pakatan Harapan. So I want to ask you whether you're aware of that. I mean, I know characters in Bersatu, and a lot of them actually. This is a problem when it comes from UMNO's womb. Bersatu ni datang from UMNO's womb, kan. I know for a fact that dalam UMNO ni contohnya
memang ada satu kumpulan yang merasakan mereka James Bond paling hebat. So kumpulan-kumpulan Black Ops ni merasakan bahawa sumbangan mereka itulah yang menukar keputusan kerajaan. Most probably if there is a letter alleging a cooperation between Perikatan Nasional dengan Pakatan Harapan, it comes from UMNO, because that's, you know, they consider it as a black op, you know. Because I think, you know, I mentioned about the three-way tussle untuk undi Melayu kan, dan differential undi Melayu tu adalah sangat dekat sekarang di antara PH, PN and BN. Walaupun BN leading slightly, tapi differentialnya itu rendah, lebih kurang 3-4%. Jadi saya faham kalau keterdesakan UMNO sekarang ini ialah untuk cuba memastikan pengundi Melayu yang cenderung untuk menolak DAP dan by extension menolak PH lah kalau macam itu, mereka ini cenderung untuk mengundi BN dan bukannya PN. Sebab yang perlukan swing Melayu yang banyak untuk kekal menang ini adalah sama ada PN ataupun BN. PH hanya perlukan swing 3-4%, kerana PH ada sokongan yang tinggi daripada pengundi bukan Melayu kan. Jadi sudah tentu, I mean, ini geng-geng Mad Black Op ni geng-geng Mad Black Op ni dia sukalah buat dokumen palsu, surat palsu dan sebagainya kan. Think about this. No one in their right mind will ink a letter that is so detrimental to the campaign like that. If there is any even discussion, it will be verbal discussion and verbal understanding, and clearly, you know. So ini daripada Mad Black Op UMNO kan. Jadi lepas ini, you know what? Lepas ini dalam beberapa jam daripada sekarang akan keluar surat daripada Mad Black Op bersatu yang menunjukkan ada perjanjian di antara PH dengan BN pula. so this will go ding-dong, but obviously there's no such thing lah. I mean, given the intensity of our campaign against Muhyiddin and juga PAS for playing race and religion, you know, it doesn't make sense that at the same time suddenly belakang-belakang kita ada perjanjian sulit pula dah dengan Perikatan Nasional kan. So it's nonsense. Any last question? Okay, good luck, jangan lupa mengundi and hope for the best. Okay, since this is the last media conference for this election, on behalf of PKR and Chin Chong, our pengarah komunikasi, directors of communication, and all our media team here, thank you very much for media friends who have persistently turned up here, despite sometimes some delay here and there, and I hope you have enjoyed the little breakfast, and I wish they provide McMuffins every day, McDonald's, but it was only yesterday at the McMuffin. So thank you very much and hope for the best, and we'll pray for the best. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and a good day.